أسألك يا من هو الله الذي بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Selamat berkunjung ke junjungan pula. Ini pasar pagi Jumaat, Sungai Bayo, Ramadan. Tapi kalau bukan Ramadan aja. Ni ada daging. Oh, ni ikan pun talapia merah. Minyak apa ni? Minyak anak. Ha? Minyak anak. Pernah? Ya, anak. Ni buah dia? Ni buah langkau. Langkau ni sama? Ha, sama. Buah langkau untuk apa? Dia bagian angin, orang, masalah badan. Orang darah tinggi kecil mana buat minum setiap hari. Oh, rebus? Rebus ya? Dia rendam je yang panas. Oh. Ambil dia 3 biji, basuh-basuh buah lancawan, tu yang panas. Oh, tenang. Dia pinggang dah bagi saya, angin-angin bagus. Hmm.
ikan kering. Ikan bilis berbagai grade ada. Ikan kering lagi, udang kering. Assalamualaikum. Ambil mana? Tak lagi. Betul ah, madam. Lampu saya. Berapa, abah? Ada jalan. Oh. Ini pinggang apa ni? Rugi, abang. Rugi, mana ni? Ini nak besar. Apa mana? Tu. Tu. Kalau. RM10, belum. RM10. Kau nak makan, kena bang dulu. Pokok tengah bang, boleh makan. Dua tu. Mana tu? Rugi, abang. Tengok, ke mana juga kapung tu. Ni apa? Nak pergi sepinggan ni boleh? Sepinggan? Tolong tak dong? Ni, letak ni dulu. Saya kira keluar ambil. Boleh. Tujuh. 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 Dalam 5 kilo. Ya, ibu orang tengok saya.
Ni apa ni? Untuk mata. Oh, mata. Rabu silau selapu. Dia cuba. Saya rumah main dia. Apa dah? Telur, telur puyuh, telur. Tak banyak nama cinta. Ayam. 24, 3 ambil ambil 2. Assalamualaikum, Tengai. Bulan puasa ni kurang sikit, macam biasa. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bunga api.
Saja. Ikan kali sekilo RM9. Pinggan RM3. Jagung. Maka. Ikan serungguk apa ni? RM5. Yang pokok dan panjang.
Raja buah. Raja soya apa dah? Urea. Ketua ayam. Bergaya makan. Dia senang tumbuh kan, tanam ni biar. Ayam makan? Haa. Cepat beri ke ayam. Jambu keling kita tak boleh beli, keling dah Melayu pun tak kan. Upaya dah. Ikan, banyak ikan sini. Yeah.
Ni ikan apa ni? Patin. Oh, patin kan? Haa, patin. Patin belau kan? Patin belau kan. Kolam ni. Kolamnya. Tapi air keluar masuk, ikan tak bau. Kita pakai pelet ni, suatu kata pelet. Oh, kita pelet makan. Cuma asas dia, tak bau besar. Pelet dia lambat besar. Patin. Dia isi dalam mulut. Jauh lah. Kan dia lah buh. Thank you.
Ha. Bagi wangi hit tau. Ha. Kaya nak kaya ni kena wangi. Kijang kan? Kijang. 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 Alah, siapa nak cari minyak wangi metang ni? Oi, wangi. Wangi ya. Kaya ni banyak pakaian dan kasut dijual ya. Kalau normal day lalunya tak banyak macam ni dia punya jualan pakaian. Ini tak kaya ni. Kasut banyak. Dah nak penghujung lah, nak habis lah. Kita patah balik. Bateri dia tahan je. Hmm? Oh. Sekali cah boleh pergi balik rumah mai sini boleh kan? Ha. Allah noh. Pak tayar noh. Nang. Tapi ha?
Oh, kelicah tu boleh 3 hari pakai. Tapi dia pada pak tayar apa tu yang tak ni. Tak nak tungkat pun. Tak laju, laju tak? Tak apa, laju lah. Boleh sederhana tu. Bagus. Nak cari kat kantor. Tuan 3 laju. Bila tuan 3 kalau dia tu lopak pasti payah je. Nila no. Yang so. Yang so. Hmm. Besar tu buat nak no. Oh, sorry ni bye. Indonesia panggil tak mengitik apa panggil bebek. Cucu saya tu orang Indonesia mengasuh. Itik dia panggil bebek. Tapi tadi ke orang kata ai itik dia ai kena tengok gambar bebek. Panggilan tak sama. Burung burung sini, burung sini di sini kan burung mana ni? Depan ni eh. Panjang anu sini no. No, no cukup pendek. Burung apa nama? Burung baju. Burung baju. Di sini ada hijau. Hijau no. Sang pada praktikal, dua orang boleh tidur. Pakai duduk gantung. 3 kilo sepuluh ringgit. 3 kilo sepuluh ringgit. Buah buah pe, buah buah thank you.
gerai jualan korang sikit dalam pusat ni. Sebab kuliner atau makanan tak ada orang berniaga. Dia orang berniaga di pasar Ramadan. Di tak mai pasar pagi. Tidak ni kuliner banyak kau ni. Macam-macam. Ha, mi goreng lapar tapi hari ni Ramadan. Jadi tak ada benda-benda itu. Yang ada cuma kuih raya itu lah. Tinggal sikit lagi. Sikit lagi mai. Apa cepat dah dapat, apa lambat ni. Apa ambil? Ada hang. Ambil 40 ya. RM40. Nampak kilo. Nah, anggur tadi. Anggur dua kotak dah. Dua kotak lima. Tak, tadi beli 10. RM10 lagi. Tak. RM10 pinggan tadi ada pinggan kan. Dah pinggan dah. Ha. Apa ni? Tadi. RM10 lagi. RM4 kilo. Anggur pinggan. Ha. Tak ada. Padahal depan nak jalan. Lupa. Kita nak try tak? 2 minit je. Rawatan mata. Tak silau. Mata kelabu, mata selapu, mata gatal, mata berai. Eh, kalau ada gabung ni, boleh tengok ni salah dulu. Lepas buat rawatan tu, tengok balik. Boleh uji lalu sini. Kalau gabung. Kalau kita lama tak cuci mata 2 minit, automatik dia akan rasa bersampah, berabuk, berpasir. Kata orang sini apa? Segegai.
Ya? Kalau tempat saya dia panggil kesik dalam mata. Pasti dalam mata kata orang tempat saya. Ha tu dia. Nak cuba boleh duduklah. Ada gambar Johor berkat silau mata kelabu. Mata selaput. Ha, pejam dulu ayah, pejam dulu ayah. Agak-agak dalam 3 jam 4 jam baru buka mata ayah. Agak-agak lepas habis sembahyang mak garang kau baru buka mata. Tambah lagi tiga. Apa dia? Tambah tiga. Tunjuk IC alamat tokun dapat free. Ha, cepat. Tokun mawar, RM10. Habis saya beli. Halo, RM10 anggur. Masa ya. Jadi di kawasan ni ada madrasah Mahas. Ini madrasah Hafizah Sungai Bayor. Ini maksudnya madrasah Hafizah ni, madrasah ni untuk pelajar perempuan. Untuk pelajar perempuan. Kopi ya. Madrasah Hafizah Sungai Bayor, Kampung Sungai Berdarah Sungai Bayor, 34140 rantau panjang, Selama Perak, telefon 011-599-77200. Ini masjid dia masih dalam pembinaan.
adalah surau. Jadi untuk orang yang hendak berwakaf, memberi sumbangan pada pembinaan surau ni, ini ada maklumat dia. Surau Komplek Pengajian Madrasah Hafizah Sungai Bayor. Sumbangan boleh disalurkan kepada akaun Bank Islam 0804-0010-052148. Keterangan lanjut boleh hubungi Ustaz Hilmi 011-5997-7200, yang ni pengurusi Mahas. Dia paling berajak untuk memberi sumbangan ataupun beri infak ataupun mengeluarkan zakat. Boleh hubungan hubungi Ustaz Hilmi. Alhamdulillah, jadi kita dah keluar daripada kawasan Pasar Pagi Sungai Bayor. Jadi selalunya kalau bukan dalam Ramadan, sini penuh dengan kereta. Penuh dengan kereta, tapi boleh kena bulan Ramadan, kereta tak banyak. Tapi orang dalam pasar pagi tadi, ramai juga. Mana yang datang dengan motor ataupun mungkin penduduk berdekatan. Macam ramai datang berkunjung ke Pasar Pagi Sungai Bayor.